pemasangan bendera secara terbalik. Kali ini tular di media sosial kejadian pemasangan bendera Malaysia dan bendera Selangor dipasang secara terbalik di sebuah kilang di kawasan perindustrian Mahkota Utama, Beranang, Selangor. Untuk butiran lanjut, bersama kita di talian Assistant Commissioner Polis Tuan Muhammad Zaid bin Hassan, Ketua Polis Daerah Kajang. Polis IPD Kajang pada 16 hari bulan Disember 2020 telah menjalankan siasatan bersabit satu kes mengenai bendera Selangor dan bendera Malaysia yang dipasang secara terbalik. Balai Polis Beranang telah terima panggilan daripada orang awam yang memaklumkan bahawa terdapat bendera Malaysia dan bendera Selangor dipasang secara terbalik di sebuah kilang kita semula plastik di kawasan perindustrian Mahkota Beranang, Selangor. So, setelah mendapat maklumat, anggota Ronda Cegah Jenayah ke lokasi kejadian untuk mengesahkan aduan yang telah disampaikan. So, anggota telah sampai ke tempat kejadian dan mengesahkan bahawa memang terdapat bendera Malaysia dan bendera Selangor telah dipasang secara terbalik di sebuah premis, iaitu kilang memproses resin plastik yang dimiliki oleh sebuah syarikat dari negara China. So, siasatan telah dijalankan dan di bawah Seksyen 504 Kanun Kesiasaan, iaitu dengan sengaja mengaibkan dengan niat hendak membangkitkan pecah keamanan, dan juga di bawah Seksyen 14 Akta Kesalahan Kecil, iaitu mempamer, menampal, mengaib, menghina dengan tujuan membangkitkan marah untuk mengganggu keamanan. So, tangkapan telah dibuat ke atas satu lelaki Cina yang bekerja sebagai supervisor di kilang tersebut, dan berdasarkan siasatan ke atas suspek ini mengaku telah membeli bendera ini dan menyerahkan kepada salah seorang daripada pekerja di kilang tersebut untuk dipasang pada tiang bendera di hadapan kilang tersebut. So, berdasarkan siasatan, setakat ini mendapati suspek ini telah gagal menyelia atau memastikan bendera itu dipasang dengan betul. Dan sekiranya cukup keterangan, suspek akan dituduh di bawah Seksyen 504 Kanun Kesiasaan ataupun Seksyen 14 Akta Kesalahan Kecil. So, pihak polis ingin mengucapkan terima kasih kepada pemberi maklumat yang prihatin terhadap keadaan semasa, dan juga kami ingin menasihat kepada orang ramai supaya lebih berhati-hati terhadap tindakan untuk memasang bendera ini, dan juga hormat kepada bendera kebangsaan serta bendera negeri, dan elakkan daripada mengambil tindakan-tindakan yang boleh mendatangkan kegusaran ataupun pecah keamanan di kalangan masyarakat. Terima kasih. Bersama, kita mencegah jenayah. Kalau bukan kita, siapa lagi?